Jadi hari ini adalah Atomi Masterclass. Jadi sangat penting untuk kita uh, level up kita dalam Atomi melalui Masterclass ni. Dan hari ini saya Jason Lim, Sharon Ross Master akan kongsikan iaitu salah satu, satu topik yang sangat penting sebenarnya bagi saya iaitu budaya dan etika di dalam Atomi. Sebenarnya bukan untuk saya, untuk semua orang di sini kena faham apa itu budaya dan etika di dalam Atomi. Jadi seperti mana yang kita tahu, Atomi adalah sebuah syarikat global global yang telah masuki lebih lebih kurang 18 buah negara dan 15 juta uh, keahlian aktif di seluruh dunia. Jadi bila kita ada negara yang berbeza, maka kita ada budaya berbeza, kita ada latar belakang berbeza, kita ada pelbagai benda yang berbeza di antara semua negara. Tapi uh, kita punya network berhubungkan ke semua negara-negara di seluruh dunia. Jadi macam mana kita nak mengatukan ke semua ahli-ahli uh, Atomi di bawah Atomi. Di sinilah etomi budaya dan etika memainkan peranan-peranan yang sangat penting. Okey, seperti mana yang kita tahu, etomi mewujud sebuah syarikat yang bertahan 100 tahun. Betul tak? Dan kita punya pendapatan ingin dibagi dibagi kepada tiga generasi. Oleh itu, kalau kita abaikan budaya dan etika ni di dalam etomi, maka kita tidak akan dapat memastikan syarikat ini untuk bertahan lama. Jadi izinkan saya pada petang ni untuk kongsikan tentang slide saya di sini, okey saya akan kongsikan slide tentang budaya dan etika di dalam Atomy. Okay. So this is, uh, so first thing dalam budaya dan etika Atomy ini ada tiga budaya yang sangat penting. Okay, ada tiga budaya yang sangat penting kita kena ingat. Satu kita panggil principle centered culture ataupun kita panggil uh, prinsip berbudaya pusat, budaya berpusat. Okay, yang pertama. Kedua iaitu prinsip budaya bertumbuh bersama. Okay, principle of growing together. Yang ketiga, budaya berkongsi bersama. Okey, prinsip budaya itu berkongsi bersama. Dan ketiga-tiga ini kena ada dalam atomin semua supaya dia akan menjadi asas kepada sebuah syarikat yang akan bertahan selama 100 tahun. Dan kita tahu, kita di Atomi bukan nak hanya buat 10 tahun, 20 tahun, tapi 100 tahun. Jadi izinkan saya untuk kongsi dengan selanjutnya macam mana untuk uh, apa menerangkan tentang budaya ini. Okay, first of all is the prinsip ber budaya berpusat. Dia umpama satu akar se sepohon pokok. Okay, atomi ini seperti satu pohon pokok yang besar. Jadi untuk satu pokok itu bertumbuh secara sehat, sebelum dia bertumbuh pun dia kena ada akar yang kuat, betul tak? Akar yang kuat. Jadi akar ni adalah kita panggil prinsip budaya berpusat. Okay, di mana semua ahli atomi kena ada prinsip yang kuat, kukuh. Jadi bila akar ni kukuh, dia akan dah cukup dalam, maka dia akan menyerap tanah, nutrien-nutrien dalam tanah supaya pokok itu boleh bertumbuh. Jadi prinsip ini sebenarnya menjadikan asas kepada pokok. Dan pokok ini adalah siapa? Pokok ini sebenarnya adalah kita semua. Okey, Atomins dan syarikat atomi ini itu sendiri. Sebenarnya uh, budaya ini adalah untuk melindungi bukan hanya syarikat tetapi kita semua kita kena faham. Budaya ini penting bukan hanya untuk kita sendiri tapi untuk syarikat juga. Jadi dia adalah mutual, sama-sama. Jadi apabila kita ada prinsip budaya yang sekuku, yang dalam seperti akar pokok itu, maka kita akan boleh bertumbuh bersama. Di situlah wujudnya budaya bertumbuh bersama. Apabila ada budaya, pusat budaya yang prinsip yang kuat, kita akan bertumbuh bersama di dalam pohon yang besar. Dan pohon yang besar ni umpama kita semua atomil akan bertumbuh bersama dan maka kita akan bercabang kepada banyak ranting-ranting, betul tak? Ranting-ranting, menjadi sebuah pokok yang besar. Itu maksudnya bertumbuh bersama. Dan apabila pokok itu dah besar, maka dia akan apa buat? Akan berlaku. Pokok itu akan berbuah. Betul tak? Berbuah. Jadi bila ada buah tu, so kita akan kongsi bersama hasil-hasil. Daripada uh, buah ni The culture of sharing Okay Jadi ketiga-tiga Budaya ini sebenarnya Sangat uh, Related Ataupun berkaitan Antara satu sama lain Okay Dia tidak boleh satu saja Dia kena ketiga-tiga itu wujud Iaitu Tadi Ingat Akar Yang kukuh Yang dalam Maka dia akan menyebabkan pohon Ataupun kita semua Bertumbuh bersama Secara sehat Okay Bila akar itu dalam Dia akan tumbuh sehat Kalau tak Bila apa berlaku Bila angin kuat bila ada cabaran maka pokok itu akan tumbang sebab kita tak ada prinsip yang kuat okey so bila kita ada prinsip yang kuat seperti akar tadi pohon yang besar bertumpu bersama keranting-ranting yang banyak dan akhirnya dia akan berbuah di mana kita ada principle of sharing berkongsi bersama syarikat berkongsi profit dengan kita dan kita pun banyak aktiviti-aktiviti CSR yang kita memberikan sumbangan kepada masyarakat di luar sana. Jadi itulah sebenarnya tiga budaya yang sangat penting di sini ya. Ramai orang yang mungkin tak tahu sebab uh, semua orang sangat uh, pentingkan produk, sangat pentingkan sistem, sangat pentingkan keuntungan dalam ekonomi. Tapi ramai orang yang terlepas pandang tentang isu budaya ini. Okey, bagi saya uh, sebuah syarikat itu kalau nak tahan bukan hanya produk yang kena baik, sistem yang kena baik tapi orang dia kena betul. Orang itu kena betul maksud dia budaya dan etika orang dalam itu kena betul. Sebab atomi itu bukan hanya sebuah syarikat, satu building, tapi dia adalah ahli-ahli. Kita semua adalah atomis. Tanpa kita tidak ada atomi. Atomi perlukan kita, kita pun perlukan atomi. Jadi kita bertumbuh bersama-sama. Jadi this is a very important culture yang saya percaya perlu diterapkan kepada semua ahli, terutamanya ahli-ahli baru dan terutamanya kepada pemimpin-pemimpin yang membina kumpulan. Jadi ingat, ini sangat penting bagi saya dalam kita menerapkan budaya ini. Saya akan teruskan dengan macam baga mana etomi dengan budaya dan etika ni boleh memberikan kejayaan kepada anda dan juga syarikat. Okey, yang pertama to have fair and healthy environment. Maksud dia kita nakkan satu ekosistem, satu suasana iaitu yang sehat. Okay, kita boleh bersaing, tapi bersaing dengan sehat dalam platform. Maksud dia platform tu semua orang memiliki peluang yang sama untuk berjaya. Sebab ekonomi dalam Atomi, dia cakap kejayaan pelanggan betul tak? Daripada seorang pelanggan, okay, yang menjadi product lover, lepas tu dia bercadang untuk membuat bisnes. Jadi dia daripada seorang pelanggan yang puas hati, terusnya menjadi seorang bisnes, uh, business, menjadikan business dan menjadi seorang pelanggan yang berjaya. That's way they start earn from Atomy. Jadi di Atomy sangat senang. Produk semua sama, semua orang ada produk yang sama. Even di sistem dia sama di seluruh dunia, di semua negara. Okay, sistem serupa. Jadi apa yang beza? Beza ialah cuma kadang-kadang usaha kita. Apa yang kita buat, betul tak? Tapi semua orang memiliki apa kata orang peluang dan juga platform yang sama. Tak kisah latar belakang anda, tak kisah apa apa dari mana anda datang. Semuanya peluang yang sama. Everybody has the same opportunity in Atomi. That's why ethics dan budaya dan etika ini akan memastikan hak ini terjaga untuk semua ahli Atomi. Okey, saya harap anda faham kenapa penting Kalau tak ada budaya dan etika ni, maka kesatu the apa persekitaran itu akan kelang kabut. Orang akan uh, banyak masalah akan wujud di dalam bisnes Atomy nanti. Okey. Yang kedua, kita nak ikut iaitu bisnes philosophy. Filosofi uh, falsafa iaitu righteous and goodness, iaitu ketulusan, keikhlasan, kebenaran sebab kita nak sustainability untuk jangka masa panjang. Kalau anda lihat tadi, anda dengar tadi, perkongsian tadi, banyak disebut tentang kita kena betul-betul uh, share ikhlas. Betul, betul? Kita kena very truthful. Tak boleh uh, overclaim, tak boleh menipu pelanggan semua itu. Itu adalah filosofi uh, apa nama? atomi. Iaitu honestly and integrity is the best policy. Okay. Sebab dalam membuat satu perniagaan yang long term, jangka masa panjang, kita kena ada kepercayaan. Betul tak? Kepercayaan kita kena ada perkara yang betul baru orang boleh ikut dan benda itu boleh tahan lama. Selama ini benda yang betul saja yang mampu tahan lama. Kalau benda itu tak betul, benda itu menipu, benda itu tak uh, tak tak uh, apa ni tulus. Jadi dia akan senang jatuh sebab dia bukan di atas kebenaran. Jadi ini sangat penting, ya, sebab kita tak nak nanti uh, dalam perniagaan ekonomi kita semua orang akan membuat sesuka hati. Tidak ada orang, tidak ada benda yang kita ikut. Jadi akan mengakibatkan uh, kelangkabut, The whole uh, group, the whole atomians akan uh, tak betul nanti. So itu sebab kita kena Uh, ikut prinsip bisnes ni. Kenapa kita kongsikan cara yang betul untuk kongsi produk, cara yang betul untuk memberikan image, branding atomi. Sebab ini akan membawa kepada yang ketiga iaitu good branding lead to good success. Betul tak? Coach Latif cakap tadi tentang branding. Kalau kita branding kita sebenarnya orang di luar dia tak nampak atomi. I mean, secara syarikat, fizikal. Dia nampak kita, dia nampak atomi. Betul tak? Dia nampak kita, dia dapat atomi. Sebab kita mengongsikan atomi, dia nampak kita, dia dapat atomi. Kalau kita menipu, kalau kita macam buat benda yang tak senonoh, maka mereka akan anggap atomi ialah syarikat yang tak betul. Syarikat yang entah apa-apa kan. Sebab kita melambangkan syarikat. Kita macam duta atomi. Oleh itu, bila kita ada branding, kita buat benda yang betul, kita ada budaya yang etika yang betul, maka orang di luar sana akan percayakan jenama Atomi dan dia percayakan kita. Dan seterusnya, dia akan bantu kita membina kita punya bisnes, kita punya perniagaan. Dan orang akan ikut kita dalam perniagaan Atomi sekiranya dia tahu perniagaan ini adalah perniagaan kukuh. Di sekiranya orang tu tahu perniagaan ini adalah perniagaan yang berlandaskan prinsip yang betul-betul buat benda yang betul. Okay? Tidak ada yang tak senonoh contohnya. Jadi itu yang kita nak. Sebenarnya di luar sana, ramai sangat perniagaan itu tak betul. Jadi kita perlukan satu bisnes tu yang betul-betul boleh memberi orang satu kepercayaan. Bila ada kepercayaan, bila ada respect, maka perniagaan itu akan sehat. Bila perniagaan itu sehat, Atomi dan anda semua akan berjaya untuk 100 tahun. Okay, so itu adalah tiga benda yang bagi saya sangat penting dalam kenapa kita kena ada prinsip dan culture yang penting. Okay, seterusnya apa yang saya kongsikan di sini, saya sini lagi ya tentang sebenarnya etika dan budaya ini bukannya peraturan yang nak mengongkong kita. Dia sebenarnya satu uh, yang diwujudkan oleh etomi untuk melindungi ya, untuk protect, melindungi ke kebaikan atomi, melindungi ahli-ahli atomi semua. Okey, sebab kalau kita tak ada budaya yang etika, maka semua orang buat sesuka hati, maka yang terjejas ialah atomi. Bila atomi terjejas, kita pun terjejas. Jadi budaya diwujudkan untuk menjaga kebaikan semua atomians. Dan juga tadi seperti yang saya cakap tadi, dia mewujudkan environment ataupun satu persekitaran yang sehat. Okey, so, satu keluarga besar. Sebab dalam Atomi. lineage ni unlimited, tak, tak Kita umpama satu keluarga yang besar. Tak kisahlah kamu dari dari Atomy mana, daripada negara mana, dari dari negeri apa, tapi kita asalnya daripada kita punya Mr. Park sendiri yang mewujudkan uh, Atomi kan. So it's a b, satu keluarga yang sangat besar. Okey, sebab unlimited lineage kan. Jadi, uh, kita nak suasana yang sehat. untuk semua orang. Kita semua pada satu keluarga yang sangat besar. Dan of course untuk sustainability untuk tahan lama tadi dan seterusnya untuk kejayaan pelanggan okay? dan branding image dan seterusnya bertumbuh bersama-sama jadi ini adalah beberapa perkara yang saya percaya bahawa kenapa prinsip uh, prinsip berpusat ini kepada Atomi dan Ali itu sangat-sangat penting sekarang pergi seterusnya Atomic company motto uh, ini ramai yang orang rasa pelik sikit bila first time saya pergi Tommy punya fungsi yang yang rasmi, semua kena angkat tangan. Okey, mari kita melafazkan uh, moto syarikat. Okey, agai jiwa, tetapkan VC, uh, apa ni teguhkan keyakinan, berkhidmat dengan ikhlas. Ajar ajar ajar. Jadi Eh, mula masa join atom saya rasa, eh, kan macam pelik. So bila saya uh, kali kedua ketiga saya masih dalam uh, terikut-ikut lagi. Saya masih fikir kenapa atom mesti melafazkan motor. Setiap kali ada Uh, rasmi punya apa function. Dan bila saya mendalami atomi, bila saya betul-betul faham atomi, then saya saya baru dah saya sedar kenapa pentingnya motor ini. Okay? You tahu know tak? Kalau kita nak company tu tahan 100 tahun, kita ni mungkin taklah umur sampai 100 tahun. Betul you know tak? Tapi macam mana kita nak mem, apa menduplikasi, kita nak Uh, pass on. Okey kita punya uh, apa ni budaya kepada orang yang seterusnya, kepada generasi yang seterusnya ialah dengan adanya moto ini. Setiap kali bila kita lafazkan moto ini, saya rasa dia akan seolah-olah uh, mengingatkan kita sendiri tentang apa yang kita kena buat. Sebab kita ni selalu pelupa. So when we are saying the motto, sebenarnya we are we are remind ourselves kita tengah uh, mengingati kita diri sendiri yang kita kena ikut budaya ini dan orang bawah nanti akan ikut bersama-sama. Sebab dalam duplikasi ini kadang-kadang contohnya lah satu baldi air. Kalau dia duplikasi ke bawah, dia sampai ke generasi ketiga mungkin setengah baldi. Sampai ke generasi ke-10 mungkin sesuku baldi. Lebih dari 10 generasi mungkin setitik air tinggal. Faham? sebab uh, dia dia sudah cair dia punya duplikasi. Jadi dengan adanya moto ni yang yang kita selalu uh, lafazkan setiap kali, jadi kita akan diingatkan dan orang-orang bawah kita ni semua akan diingatkan balik tentang moto ini. Okey, saya akan terangkan dengan moto ini secara uh, ringkas ya. Uh, cherish the spirit hargai jiwa. Kenapa penting kita hargai jiwa? You tahu tak di dunia ini sebenarnya uh, sepatutnya barang itu Okay? digunakan untuk membuat keuntungan betul tak barang kita gunakan barang kita kita promote barang untuk mendapatkan keuntungan dan orang-orang ni sebenarnya perlu disayangi we should love people and we should use product tapi disebabkan dunia ni kita ter terbalik banyak orang digunakan uh, maksud dia people use people but they love the things more maksud dia barang tu dia suka tapi dia gunakan orang dia tak hargai orang Okey, itu yang berlaku di dunia perniagaan sekarang. Sepatutnya kita menghargai orang dan menggunakan barang-barang untuk mengaut keuntungan. Bukan yang terbalik. Bukannya kita menggunakan orang tapi sukakan barang lepas tu kita mengaut keuntungan. Itu terbalik. Jadi hargai jiwa maksud dia setiap orang dalam kita punya atomi ini sangat penting. Setiap kali saya tengok ahli-ahli atomi yang di bawah kita semua ni bukan hanya satu nama saja bukan hanya satu nama dekat lineage tapi ada orang wujud di sebalik lineage tu so kita kena hargai setiap customer setiap member dalam kumpulan kita so itu sebab kita kena hargai jiwa okey yang kedua tetapkan visi very senang kalau kita nak berjaya di atomy hari ni kita kena ada visi macam mana kita nak berjaya kalau kita pun tak tahu apa kita nak okey nak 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 pergi ke satu tempat destinasi, tak tahu tempat tu nak pergi. Masuk kereta, tak tahu nak pergi mana. Drive je, lepas tu minyak habis. Jadi kita akan hilang kita punya resources. So kita kena tetapkan misi dalam di Atomy. Itu sebab dia, dia dalam moto ni, dia ask us to create the vision dan kita kena follow the faith. Kita kena teguhkan keyakinan. Sebab kalau kita ada visi tapi tak yakin, kita tak boleh buat. Sebab bila kita tahu visi jelas, kita yakin dan kita buat maka kita pasti berjaya di atomi. Itu sebab keyakinan itu sangat-sangat penting. Dan keyakinan ini bukan keyakinan yang kita harap orang lain bagi ya. Keyakinan yang sebetulnya lah keyakinan yang kita sendiri ada. It's within our self. Kita tak boleh harap orang bagi kita yakin. Kita sendiri kena yakin. Seperti yakin dengan produk, yakin dengan syarikat, yakin dengan sistem. Dan keempat, berkhidmat dengan ikhlas serve in humility. Ingat, semakin tinggi kita panjat ataupun pangkat dalam entomi, semakin banyak kita kena melayani. Kita kena berkhidmat kepada ahli-ahli kita. Kita bukan nak sombong, kita tak nak sombong. Dia seumpama padi kan. Padi makin, makin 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 panjang, makin makin bertumbuh, dia akan turun because dia akan berkhidmat kepada semua orang. Sangat penting ya sebab bila kita memberi, seperti uh, sebelum ni pernah coach-coach yang bercakap sebelum ni, semakin kita memberi kita berkhidmat, maka kita akan menerima lebih banyak. Dan semakin kita berkhidmat dengan ikhlas, maka ramai orang akan ikut kita. Sebab kita really berkhidmat dengan ikhlas. Okay, that is very important. Untuk menjadi seorang pemimpin yang hebat. Okay, seterusnya. Atomy regulation ataupun peraturan-peraturan di dalam atomi. Ini adalah uh, sangat-sangat penting ya dalam semua slide yang saya kongsikan. Uh, sangat menitik beratkan peraturan dia. Kenapa? Again, saya mau kembali kepada uh, apa nama? Uh, culture tadi, yang budaya etika tadi, yang tiga benda itu. Prinsip, okey, ber budaya berpusat, akar tu, lepas tu pohon tu iaitu bertumbuh bersama dan akhirnya buah-buah pada pokok tu iaitu berkongsi bersama. Jadi kita, semua ini adalah untuk menjaga ahli atomi dan juga menjaga syarikat. Betul tak? Jadi peraturan ini kena ikut. Dan atomi sangat serius. Eh? Sekiranya kita didapati melanggar peraturan ini, maka kita punya keahlian akan dimansuhkan. Membership will be terminated. Because this is a very serious offense. Okay? Okay, number one. Ada empat di sini yang saya kongsikan. Satu, no reselling in social media and online platform. Kita dilarang sama sekali menjual di social media dan juga di online platform yang lain. Okey, kenapa? Sebab Atomy ini sebenarnya sudah sebuah uh, source apa ni online platform dan menjual secara online. Jadi buat apa kita nak menjual lagi di platform yang lain? Sebab memang ada ada platform, betul tak? Tak tak tak, tak ada maknanya kalau kita nak jual di platform yang lain. Lepas tu, Atomy juga dalam kita menjual di platform lain, kalau harga dia sama, okey Atomik harga semua sama kan, tak ada tak ada beza harga. Tak kisah you share rose master, you sales master, you diamond master. I beli 10 ringgit, you pun beli sepuluh ringgit. So everybody buy the same price. Jadi you tak ada untung pun menjual di di online platform yang platform lain. Yang paling paling kasiannya lah, kalau you buat begitu, you punya membership terminated. Adakah berbaloi? you nak buat business atomi long term betul tak you nak dapat uh, apa ni income pasif daripada atomi untuk tiga generasi so bila anda buat begitu anda akan hanya dapat mungkin temporary benefit ataupun kita panggil uh, kelebihan yang se seketika yang pendek long term, uh, short term lepas tu bila anda terminate ataupun bila anda bersalah anda dapat account anda terminated anda tak dapat buat atomi langsung jadi bagi saya there's tak ada itu, itu risiko yang tak masuk akal lah untuk kita membuat begitu. Kalau you really serious in doing long term business with Atomy, don't ever resell in social media and online platform. Again, di social media pula banyak itu apa ya uh, price war apa ni peperangan harga. You faham tak? Sebenarnya Atomy telah memansuhkan peperangan harga sebab kalau semua orang boleh menjual di platform media yang lain, setiap orang akan memberi harga masing-masing. Saya mungkin jual lagi murah, you jual lagi murah, so esok you jual lagi murah. So bila ada peperangan harga ini, apa yang berlaku? So, siapa yang rugi? Kita semua rugi. Sebab dalam perang harga ini, tak akan, tak akan untungnya. Okay? Tak ada untungnya. Jadi This is the problem kalau kita menjual di social media. Okay? Perang harga. Dan akhirnya, uh, jenama atomi, brain atomi, perat atomi mendapat uh, image yang buruk di social media. Disebabkan ramai orang membuang harga, jual sebarang. So please again, do not sell on social media and online platform lain. Okay, point number two. Yang bagi saya sangat biasa berlaku, no line snatching or jump line. Tidak boleh merampas ahli ataupun melompat uh, kumpulan kita panggil lah. Eh? So, bagi anda yang telah agak lama di atomi, you understand what I mean. Okay? Benda ni sangat betul. Dan dia sebenarnya sangat attractive dan macam sangat-sangat kadang-kadang kita akan menghadapi isu-isu uh, begitu. Now, uh, kenapa atomi cakap kita tak boleh snatch and jump line? Sebab, you faham tak, kalau hari ini kita jump line, kita lompat pas uh, kumpulan dan kita mencuri alih kumpulan lain, okay, apa yang berlaku? Itu akan menunjukkan image kita. It show who you are. It show it show who you are. You jenis yang tak ikut peraturan. You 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 do something yang tak betul. Dan kalau hari ini you snatch line, you jump line, okay? Apa kata orang bawa anda terhadap anda? What will they see you? Bolehkah mereka percaya anda? Hari ini anda mencuri kumpulan orang lain. Adakah suatu hari anda mencuri orang bawa anda dan membawa dia ke tempat lain? So, orang bawah kita sebenarnya akan akan tak percaya kita. So bila tak ada kepercayaan, bila tak ada respect, the entire kumpulan akan tak stabil. Dan itulah sebab uh, ramai orang gagal dalam membina kumpulan yang kuat. Disebabkan uh, mereka selalu melompat ataupun mencuri kumpulan-kumpulan uh, lain, orang ahli-ahli kumpulan lain. Dan ini sebenarnya menunjukkan seorang pemimpin yang yang susah nak dipercayai oleh ahli-ahli dia. Okey, dari sebenarnya dia akan meng, meng apa ni credibility kita sendiri itu yang akan menjadi tidak baik. I hope you guys see apa yang you nak orang cakap about you. What what do you want people to talk about you? Kalau you nak orang cakap you are good leader, you you follow and you respect you, then you have to follow this regulation. Okay, sangat penting. Yaitu do not uh, line snatching or jump line. Okay dalam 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 konteks ini juga uh, saya ingin terangkan yang di mana uh, hari, dalam dalam kita men, uh, apa namanya dalam budaya uh, peraturan yang kedua ni kebanyakan orang kadang-kadang hari ini dia tak faham ahli-ahli bawah tak faham so kita sebagai pemimpin hari ini kita kena uh, mengajar dia orang kena apa ni meng mengongsikan budaya kepada mereka sebab kalau bapak borek anak rintik you faham tak this concept if uh, monkey see monkey do Okay, kalau hari ni you sibuk mencuri orang, merampas orang, apa berlaku kepada orang bawahan lah? They will follow you. They will do the same thing as you. Jadi bila dia ikut you, ala aku punya atas pun buat, saya buat lah. Lepas tu orang bawah pun buat, orang bawah semua buat, buat, buat. Everybody duplicate benda yang tak betul. At the end of the day, the kumpulan will, you, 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 you rosak. I hope you get my idea. Okay, nombor tiga no overclaim atomy product especially for supplement product. Ini banyak telah diterangkan tadi oleh uh, tadi apa ni coach uh, apa ni Zata tadi kan kita tak boleh overclaim untuk supplement product especially. Now uh, kita tahu kenapa kita tak boleh bagi overclaim. Tadi disebut tadi kita bukan doktor, right? Kita we are not doctor. Kita hanya uh, atomy lovers. Kita boleh sharing our personal experience. Tapi kita tak boleh cakap yang ini boleh ubati ini penyakit ini sebab kenapa? You do you, you know why? Sebab dia sebenarnya untuk menjaga you, is to protect you. Sometimes kita kita blame kenapa atom ini banyak peraturan. Tapi tak tanpa tak disedari, actually dia hanya untuk melindungi kita, melindungi you sebagai atomis dan melindungi syarikat. Sebab hari ni kalau saya membeli produk ini, you cakap boleh sembuhkan penyakit ni, saya makan uh, tak apa ni tak tak Uh, tak tak sihat, I mean tak tak sembuh, saya akan salahkan anda. Betul tak? Dan saya akan cakap Atomy menipu. Uh, Jason menipu. Jason cakap ini boleh tapi tak boleh. So at the end kita punya nama brand uh, jenama our own brand kita akan tanish. That's why is we can't do this. We can't be uh, overclaim, especially in terms of supplement product. Ikut segala guideline ataupun kita panggil garis panduan oleh Atomy dalam uh, CH Atomy, semua fakta-fakta yang tertera di sana adalah rasmi daripada portal uh, rasmi Atomy. Jadi ikut apa yang dah diberi. Okey, tak payah tambah amino moto, tak tambah tambah garam, cuma buat apa yang betul saja. Okey. So this very important to protect you and protect the company ya, yeah? bukannya untuk mengusakan orang. Okey, kita nak membantu you all to grow. The last one yang juga berlaku kadang-kadang iaitu uh, orang uh, tak boleh membuat promosi sendiri. Hadiah percuma sendiri. Okay, banyak orang uh, berdebat dengan saya. Kenapa tak boleh? Saya, duit saya. Kenapa sekali suka saya lah? Saya nak buat promosi package. Saya nak buat hadiah kepada ahli saya. Okay, now kita kena faham kenapa tak boleh ya? Uh, di Atomy, kita ada promosi, tapi promosi secara rasmi daripada Atomy. Maksudnya kalau Atomy ada promotion, dia akan uh, announce officially. Tapi yang tak boleh ialah kita sendiri buat promosi lain. Okay, why? Now dia to understand. Atomi diwujudkan, diwujudkan oleh Mr. Park pada awalnya ialah untuk mengurangkan jurang kemiskinan. Kau faham tak? Di, di dunia ni orang kaya makin kaya, orang miskin makin miskin. Okey kita tahu itu adalah fakta yang, yang yang berlaku sekarang ya. Orang kaya makin kaya, orang miskin makin kini. Susah untuk jurang ni mau dikecilkan, especially kalau even musim COVID ni saya percaya jurang ni akan lagi lagi jauh. Okey. Jadi bayangkan kalau orang tu kaya, ada duit, apa yang berlaku? Dia boleh buat promosi package dan bagi hadiah percuma. <laughs> Sebab dia ada duit, dia kaya. Apa berlaku kepada atomik yang miskin, yang kurang modal? Dia tak boleh lawan leader-leader uh, yang uh, mampu memberi promosi package dan juga hadiah. Jadi, apa berlaku? Semua orang akan lari ke leader yang kaya ni. Jadi sebenarnya dia akan secara langsung mewujudkan jurang kemiskinan dan kaya di dalam ekonomi itu sendiri. Faham? Eh? Jadi tak boleh. Biar semua orang ada satu platform yang ada dan yang yang apa fair, yang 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 adil. Semua orang ada perak yang sama, ada harga yang sama, ada sistem yang sama, ada sistem kejayaan yang sama. Okay, so semua orang sama. Cuma effort kita punya tindakan, kita punya uh, kita rajin dan kita akan berjaya lagi cepat berbanding dengan yang lain. Itu saja yang membezakan. Okey. Jadi ingat kenapa kita tak allow, kita tak bagi kita untuk mau package promosi sendiri dan hadiah percuma adalah kita tidak mahu hanya orang kaya yang ada duit yang boleh berjaya sebab mereka boleh membuat mampu membuat promosi package dan hadiah percuma. Okey. So itu sebenarnya untuk menjaga. Sebab ingat ramai orang yang masuk Atomy ini sebab mereka miskin. Mereka mereka perlukan Uh, they need some income Okay Mereka Mereka perlukan Apa kata orang uh, Satu platform untuk berjaya Jadi kalau Maksud Atomi pun Dia susah nak berjaya Sebab dia tak ada duit Orang-orang berlawan Dia package and promosi Maka orang itu Tak boleh berjaya Di Atomi Okay So itu adalah sebab Yang sangat penting bagi saya Okay Empat uh, per, uh, Regulasi ataupun peraturan Atomi ini Sebenarnya sangat penting Bagi Kejayaan Semua ahli Atomi Ingat Semua ini Is actually untuk menjaga uh, Protect semua atomians untuk berjaya bersama. Ingat, bila kita boleh uh, berjaya bersama, baru kita boleh berkongsi kelebihan atomi bersama. We can share the profit together. Okay, kalau tak uh, syarikat itu takkan mampu bertahan selama 100 tahun. Kalau tak ada budaya yang kukuh, tak ada tak ada budaya berprinsip ber, uh, prinsip yang berpusat dia tidak ada uh, budaya yang berkongsi bersama, bertumbuh bersama, maka syarikat itu tidak akan tahan lama. Jadi itu sahaja perkongsian daripada saya pada hari ini. Dan saya percaya walaupun topik ini sebenarnya jarang diajar oleh leader-leader kepada orang-orang Atomium, tapi dia sebenarnya adalah tulang belakang kepada syarikat Atomium. Dan tulang belakang kepada pertumbuhan anda di dalam Atomium. Walaupun benda ini tak selalu dikongsi, tapi dia sangat penting untuk bisnes anda, untuk Kumpulan anda untuk atomis dan kita semua ni bertumbuh secara sehat dan bertumbuh untuk 100 tahun yang akan datang. Oleh itu, uh, saya harap anda boleh uh, mendapat il pahaman uh, tentang uh, etika dan budaya atomi dan yang paling penting ialah kongsikan kepada ahli-ahli atomi anda yang lain, kongsikan kepada orang-orang yang di bawah anda supaya mereka faham. Ya yeah? dan thank you very much and I wish you all the best. and see you at the top in Atomy. Bye.